mesyuarat pada hari ini memutuskan perkara-perkara berikut. Pertama, mendesak dan mengesyorkan kepada kerajaan agar Parlimen dan Dewan Undangan Negeri kembali bersidang selaras dengan titah Tuanku Yang di-Pertuan Agong yang menzahirkan pandangan bahawa Parlimen boleh bersidang semasa tempoh darurat. Antara rasional utama yang dipertimbangkan termasuklah kerajaan tidak boleh dilihat cuba memandulkan amalan demokrasi berparlimen. Parlimen dan Dewan Undangan Negeri adalah medan semak dan imbang di kalangan wakil-wakil rakyat agar kerajaan tidak melakukan sebarang tindakan sesuka hati hingga membelakangkan kepentingan dan kebajikan rakyat yang hari ini berdepan dengan pelbagai kesukaran dan kesempitan melibatkan ekonomi, pengangguran, kos sara hidup rakyat dan harga barang yang meningkat. Mesti ada accountability terhadap segala aspek keuangan negara termasuklah perbelanjaan wang rakyat, peningkatan jumlah hutang negara yang melangkaui 60% daripada KDNK, penggunaan buat kali pertama dalam sejarah kumpulan wang amanah negara KWAN yang merupakan benteng terakhir negara untuk menghadapi keadaan sekiranya sumber asli negara kehabisan. Keyakinan dan kepercayaan pelabur terutama dari luar akan terus terhakis sekiranya amalan demokrasi berparlimen ini digantung sehingga tiada lagi aspek good governance dari segi semak dan imbang dalam kerajaan. SOP harus dibangunkan bagi membolehkan persidangan parlimen dan DUN dilakukan sebagaimana yang diamalkan di negara-negara seluruh dunia. Perkara kedua, setelah begitu banyak laporan polis dilakukan, mesyuarat juga mendesak melalui menteri-menteri Kabinet UMNO untuk kerajaan segera menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI bagi menyiasat segala pendedahan kandungan buku karangan bekas peguam negara Tan Sri Tommy Thomas bertajuk My Story Justice in the Wilderness. Perkara ketiga, mesyuarat hari ini juga memutuskan untuk menghantar surat kepada Ketua Pengarah Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia ROS dan Ketua Pengarah Majlis Keselamatan Negara MKN bagi meminta nasihat dan garis panduan bagaimana untuk UMNO menjalankan pemilihan parti pada tahun ini selaras peraturan yang termaktub dalam Perlembagaan UMNO dan SOP COVID-19. Dan ini bagi memastikan proses pemilihan parti yang bakal melibatkan mesyuarat perwakilan UMNO cawangan-cawangan termasuk sayap-sayap wanita, pemuda dan puteri berjumlah 66,287 mesyuarat di semua 191 bahagian seluruh negara melibatkan ahli seramai hampir 3.3 juta orang dapat diadakan dengan berkesan dan lancar mengambil kira jumlah jangkitan COVID-19 yang meningkat. Ada tak bincang tentang sebaran audio mirip suara Datuk Sri? Tak ada orang kena tu. Nobody brought anything. Cuma ada bincang tentang pemilihan. Pemilihan ada bincang-bincang juga. Dah tetapkan tadi? Tak ada tarikh. Tak ada tarikh lagi. Saya banyak kena ambil tahu tentang kedudukan COVID, SOP dan sebagainya kan. Banyak dia punya tu perkara yang kena ambil kira lah. Kalau kita nak adakan perhimpunan peringkat akar umbi, peringkat negeri, peringkat bahagian. Jadi tidak semudah itu bagi apa namanya untuk mengadakan mesyuarat pemilihan nak dirujuk kepada Majlis Keselamatan Negara gitu. Dan beberapa pihak nak dirujuk supaya apa yang kita nak buat tu ya, dia licin dan lancar dan tidak dipertikaikan nanti. Dan lagi pun kita tidak ada desakan untuk mengadakan pemilihan. Kita nak bagi tumpuan kepada masalah yang dihadapi oleh rakyat sekarang iaitu COVID-19. Kita tidak mahu nanti kerana kita nak mengadakan perhimpunan, perhatian kita fokus, perhatian kita kepada masalah rakyat sudah diketepikan. Ada yang dipecat ke Datuk Sri? Tak ada. Kita bukan parti tukang pecat. Tomat ada? Tomat kurang sihat. Oh. Okay. Excuse me.